Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-lughatul arabiyyah lis-saffi ar-rabi'. Uhibbu madrasati ma'i ustazah Zunaida. Fokus pembelajaran kita pada hari ini ialah al-jumalu al-mutanasiqah. Al-jumalu al-mutanasiqah bermaksud ayat berkesinambungan, atau lebih mudah dikenali sebagai ayat-ayat yang tersusun. Objektif pembelajaran. Yang pertama, murid dapat mendengar ayat berkesinambungan dengan baik. Yang kedua, murid dapat membaca ayat berkesinambungan dengan baik. Yang ketiga, murid dapat membina ayat berkesinambungan dari perkataan dan ayat mudah. Dan yang keempat, murid dapat menulis ayat berkesinambungan dengan betul. Astami'u wa atakallamu thumma akra'u. Saya dengar, saya bertutur, kemudian saya baca. Hayya naqra' ma'an. Hunaka hadiqatun. Hadiqatun amama al-mat'ami. Maratan ukhra. Hunaka hadiqatun. Hadiqatun amama al-mat'ami. Bermaksud, di sana ada taman. Taman di hadapan kantin. Ayat yang kedua, Zalika ma'amalul kumbyutar. Ma'amalul kumbyutar bijanibi al-musalla. Maratan ukhra, Zalika ma'amalul kumbyutar. Ma'amalul kumbyutar bijanibi al-musalla. Bermaksud, itu makmal komputer. Makmal komputer di sebelah surau. Ukawinu wa aktubu. Saya menyusun dan saya menulis. Cuba lihat gambar ini. Apa yang perlu kita buat? Baiklah murid-murid. Mari kita fikir bersama-sama macam mana kita nak susun ayat-ayat tersebut. Terdapat 3 ayat mudah di sini. Jadi kita perlu susun agar menjadi al-jumal al-mutanasiqah, ayat yang berkesinambungan ataupun ayat yang tersusun. Ayat yang pertama ialah hadza mat'amun. Hadza al-mat'amu nazifun. Yang ketiga, mat'amun. Agak-agak murid-murid dapat jawab tak? Inilah jawapannya. Ada yang betul? Okey, kalau ada yang betul, ustazah bagi 3 bintang. Jom kita baca bersama-sama. Mat'amun. Hadha mat'amun. Hadha al-mat'amu nazifun. Maratan ukhra. Mat'amun. Hadha mat'amun. Hadha al-mat'amu nazifun. Bermaksud, kantin. Ini kantin. Kantin ini bersih. Mari kita uji sekali lagi. Agak-agak murid-murid boleh buat tak? Tadi
kita dah baca jawapan bagi petikan yang pertama. Jom kita baca ayat-ayatnya terlebih dahulu. Hadhihi maktabatun. Hadhihi al-maktabatu nazifatun. Yang ketiga, maktabatun. Fikir dulu yang mana yang pertama, yang kedua dan yang ketiga agar menjadi ayat yang tersusun. Okey. Fikir dulu. Tanya, inilah jawapannya. Tanya bagi murid-murid yang berjaya menyusun perkataan-perkataan yang telah diberikan tadi. Okey, jom kita baca sama-sama. Maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi al-maktabatu nazifatun. Maratan ukhra. Maktabatun. Hadhihi maktabatun. Hadhihi al-maktabatu nazifatun. Bermaksud perpustakaan. Ini perpustakaan. Perpustakaan ini bersih. Alhamdulillah, murid-murid telah pun dapat mendengar, menyebut dan menyusun perkataan-perkataan dan ayat mudah sebentar tadi. Itulah yang dinamakan al-jumalu al-mutanasiqah, iaitu ayat berkesinambungan atau lebih mudah ayat-ayat yang tersusun. Syukran jazilan. Ma'assalamah. Wa ilal liqa'.